Assalamualaikum. Selamat pagi hari ini. 22 Mei 2024. Anda bersama dengan saya, Aziz Usni. Saya Raya Selamat hari Wesak dan kepada anda yang menyambut. Dan juga kepada anda yang menyambut sebab hari ini, Hah? public holiday. Ni, Cuti. Uh, macam nak besok ke gambar ni? Ah. Uh, ni di poster dia. <laughs> ah. Semoga anda ada insight cerita diberkati pada hari Wesak ini. Yang dipenuhi dengan kasih sayang. Yang menyambutnya lah. Ya. Yeah. Uh, okay. Jadi itulah permulaannya hari ini. Sebab memang seronok kita kalau keluar hari cuti ni. Ha. Huh. Setuju untuk, eh, bekerja, untuk so, yang bekerja, dia seronok. Sebab uh, rasa macam, eh, bercuti-cuti. Keliru dia jalan. Bercuti ke? Tapi memang betul. Bila hari bercuti ni saya rasa kat rumah pun tengah santai-santai. Makan nasi lemak, Wah, roti situ. canai. Sambil Ooh. tengok Malaysia hari ini, tengok daya dengan Haziq. Yeah. Baguslah uh. itu. Itu benda-benda yang kita nak kongsikan kepada anda hari ini. Dan kita ada juga berita-berita apa yang berlaku uh -huh. uh, sepanjang semalam dan dua hari lepas. Uh, di mana ada cerita uh, mengenai... Singapore Airline Ya yeah, betul Dan sebagai Kalau tengok perkongsian uh, Untuk saya sendiri Saya baru je pulang Daripada Qatar yeah. Jadi Bila mengingatkan Tentang tubular Dalam, sendiri, flight, kan, dalam ha? flight ni Ya Allah Bila tengok keadaan Katanya ada seorang meninggal Surah Dan buruk. 30 cedera Betul uh, Dan kejadian ni uh, Katanya dalam um, Turun lima, Jatuh tu 5,000 kaki uh, 6,000 kaki 6,000 kaki, kaki Dalam masa 5 minit 4 minit uh, Jatuh uh. Uh, Dan Telah pun menyebabkan uh, Kapal terbang ada gelora udara ah, dan ah. dalam tu semua buku yang lah bayangkan ayah bila yeah. kita kalau kita sendiri berada dalam flight itu uh -huh. mungkin kita akan fikir ya Allah mungkin ini penghiran ah, saya. mungkin ini penghiran tapi ah. alhamdulillah uh, dapat dikawal selepas itu mereka reroute ke Bangkok. Ya, okay. mereka reroute ke Bangkok. Bangkok dan saya pasti uh, siapa saja berada dalam uh, keadaan ini akan berasa trauma tapi apa-apa uh, pun kita bersyukur uh, kapal terbang tu berjaya uh, mendarat dengan selamat uh, di Bangkok uh, dan kepada anda yang mungkin ada juga apa-apa uh, pengalaman dan sebagainya boleh kongsi juga di Facebook kami yeah. uh, Malaysia hari ini uh, di situ mungkin kejap lagi kami akan bacakan. Eh uh -uh. turbulence tu memang selalu berlaku bila Betul, naik flight kan tapi uh -uh. Uh, apa yang berlaku untuk Singapore uh -uh. Airlines ni uh -uh. Uh, sangat Orang kata sangat teruk. Betul. Sangat teruk. Sangat teruk. Katanya uh, gelora udara teruk. Eh. Uh, kalau tengok satu gambar saya tengok saya sendiri takut. Uh, Pramugari itu nampak hidung dah berdarah dari depan. Betul. Seorang so, penumpang uh, yang maut dan ada 30 orang eh, yang yeah. macam yang saya cakap tadi Betul. cedera. Uh, dan sekarang ni itulah kalau kita tengok uh, gambar-gambarnya boleh bayangkanlah berapa teruknya betul sebab Haziq tu. kalau 5 saat sahaja kita melalui apa melalui udara ni kita dah rasa tak boleh nak bernafas lah. apatah lagi selama 4 minit cuba bayangkan uh, wow. dan ini adalah uh, antara berita yang kami kongsikan selain daripada tu uh, kita ni. nak cerita juga ha. uh, mana? kita buka ini dulu uh, ha. ni Kuala Lumpur dinobat sebagai bandar kedua terhebat Asia Tenggara. Yes. Yeah, tanya Malaysia. Uh, ini dia uh, apa kita kalau tengok Malaysia sekarang ni memang semakin ke hadapan. Uh, semakin kira semakin bap. orang zaman-zaman uh, sekarang kan Aziz orang kata betul. Malaysia mendunia. Ah uh, uh, begitu makin tapi dikenali ya. Yeah. Kita target nombor satu pula. Insya-Allah. Uh, kan, Amin. Bandar raya terhebat Ah, Asia di Asia Tenggara negara. pula kan sekarang ni kita kedudukan 135 dunia. Uh -huh. ah, tapi untuk uh, di Asia Tenggara kita berada di tempat kedua dan diharapkan Uh, dengan uh, berita ni yeah. dapat improve lagi macam-macam benda yang ada dekat Kuala Lumpur ni dengan Betul. facilities uh, mm -mm. infrastruktur dia mm -mm. semuanya makin ting meningkat dan dapat uh, beri yang terbaik untuk rakyat-rakyat Malaysia dan tentunya rakyat Malaysia kita bersama ke mana-mana kita bawa bendera kita hmm. jadi kita bersama kena tingkatkan kita punya jati diri sebagai so, anak Malaysia bila dah jadi kedua terhebat Asia ha. Tenggara ah, ni keluar pula cerita apa tu Aziz Ah ini semalam ni betul-betul kan. Ya. Yeah. Ah, kerajaan laksana penyasaran subsidi diesel dekat Sabah dan Sarawak, Sarawak terkecualilah. Ah yeah. penyasaran subsidi bahan api uh, ini dikatakan oleh Perdana Menteri kita tidak membebankan rakyat. Ya yeah, betul. Uh, itu daripada uh, Perdana Menteri kita dan uh, memang sebelum ini pun kita dah dengar cerita mengenai ah uh, sasaran apa ni subsidi bersasar uh -huh. Uh -huh. untuk petrol yeah. dan kali ini kerajaan dah laksanakan, subsidi bersasar untuk diesel untuk diesel dulu. tapi yeah. uh, sabah dan sarawak terkecuali Ini ha, uh, adalah right. perkongsian uh, malam semalam uh, dan uh, kami nak bagi tahu kepada anda di Malaysia hari ini di hari anda bercuti-cuti ni uh -huh. kita ada banyak perkongsian menarik salah satu perkara yang akan menyentuh hati anda bila bercakap tentang seorang bapa dan anak betul betul ya bapa bapa ni dia ada satu uh, tempat yang special tau Dekat yeah. hati anak yeah. Dia ibu kita tahu oh, Ibu nombor satu Betul Tapi bila ayah ni Kasih sayang je Dia tak tunjuk Walaupun tak tunjuk sangat Tapi Dia ada satu Feeling tu Dirasai Satu rasa Yang kita tahu bapak kita sayang kita dan yeah. ini cerita mengenai ada seorang ayah ni dia tulis diary mengenai anak dia daripada anak dia lahir uh -huh. sampailah anak kedua dia uh -huh. sampai anak dia kedua nak keluar barulah dia stop tulis diary itu dan anak ni kongsikan kembali uh. diary itu dekat TikTok jom kita tengok video ni Jadi saya nak tanyalah kat bapa-bapa uh, uh, ataupun ibu di luar sana. Ah. Ada tak buat perkara yang sama? Tak. M <laughs> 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 itu daripada bapa yang pernah <laughs> berhazi. Tapi kan saya juga uh -huh. nak cakap apa. Satu, macam saya pun orang yang sangat sentimental. Tulis diary, Tulis diary itu taklah. Uh -huh. Tapi saya suka mengingati perkara-perkara yang kecil. Macam mana awak ingat? buat tatu di deri. Sekarang tu dalam nok je. Oh, tu dalam nok. Ada ha, dalam nok tu lah. Note Nanti handphone. bila uh, Fahri dah besar, ha, ha. dia tengok balik nok telefon. Kalau handphone tak rosak. Kalau handphone tak rosaklah. Pas lah Pasal saya rasa cara tadi tu baguslah Haziq. saya. Ya, ha. maknanya bapa bapaknya adalah seorang yang sentimental. Betul. Uh, dan uh, telah pun menjadikan ini satu memori yeah. dan anak dia bila dah besar dia apabila dah faham apa yang ayah dia tulis, hmm. apa yang ayah dia nak cuba nak sampaikan, anak dia pun kongsikan kembali yeah. video tu. Jadi kita bersama dengan mereka berdua, kita yeah. tak dapat nak bersama dekat studio tapi yeah kita video call bersama dengan anaknya Muhammad Furkan Naufal Muhammad Zaidi dan ayahnya Muhammad Zaidi Sa'arif Assalamualaikum Assalamualaikum Aku oh, itulah tengok muka ayahnya. Tak banyak berubahlah daripada gambar tadi. <laughs> <laughs> oh. Ayah, ayah kalau tengok dari sini nampak garang. Jadi kita nak tanya anak dulu soalan pertama. Kita tanya dekat Furkan. Furkan, ayah tulis tu nampak sweet tapi ayah ni orang ni garang ke sweet sebenarnya? Oh, uh, okey. Um, Abang sebenarnya, Abang seorang penyayang. Okey. Okay. Tapi at the same time, kalau biasalah seorang ayah kan. <laughs> Jadi, mestilah garang tu mesti ada. ada lah agak. Dia tegas lah, dia tegas. Ya, Abang tegas. Abang seorang tegas. tegas. Okey, tapi uh, uh Encik Zaidi. Ya. Yeah. Bache mana boleh terfikir daripada anak kecil itu nak tulis diary, nak share apa yang berlaku sampai anak tu sampai anak kedua nak keluar tu. Okay, saya buat catatan untuk kenangan dia sebab kita orang 4 tahun baru dapat dia yang pertama. Okey. Saya rasa teruja untuk menulis dalam diary untuk dia baca bila dia besar nanti. Okey. Baik, uh, mungkin uh, Cik Zaidi boleh kongsikan kan. Uh, adakah Cik Zaidi memang jenis orang yang merekodkan banyak perkara di dalam buku ataupun uh, kaitan dengan anak ni je yang Aa. ada buku istimewa ni? Aa, tak ada. Pada muda lagi saya suka tulis diary. Ah. Uh, why not untuk anak tu membesar? Jadi saya nak tahu perkembangan dia daripada sejak lahir sampai ke dia besar. Jadi uh, saya rasa satu benda yang indah untuk dia nanti. Wow. Kalau kalau kita tengok ayat-ayat eh, dia tu uh, kalau kita baca sendiri pun kita kita rasa, kita rasa kasih sayang seorang ayah kepada anak tu. Tapi bila Furkan baca balik diary tu Furkan, antara ayat-ayat yang paling Furkan ingat dekat dalam diary tu, apa benda? Catatan mana? Boleh ke Furkan? Boleh ke Furkan? Catatan mana yang Furkan paling ingat? Ha. Okey, apa ni? Saya ingat saya rasa um, ah uh, um, uh, um, sentence yang pertama, abah tulis kat situ. Apa dia? Abah ibu adalah orang yang pertama sekali melihat wajah Naufal pada 2 hari 2 2006. Ibu tu maksudnya um, mak saudara saya. Uh, -uh. uh mak saya saya panggil Umi. Ah, itu. yang tu. Jadi bila saya nampak ayat sentence pertama tu rasa macam Okay, uh, insan yang pertama tengok saya adalah ayah saya sendiri dengan ibu saudara saya. Okay. Saya okay. okay. rasa yeah, macam uh, yeah. terharu dan tersentuh juga lah bila baca ayat pertama tu. Okey. Ya, ada cerita pasal tak kencing tu nombor 81. <laughs> <laughs> Itu yang Abah Haziq nampak dulu nampak ya. <laughs> Okey, tapi masa tu masa tu uh, Cik Zaidi masa tu rasa macam nak share semua benda eh. K kalau kita tengok sekarang ni uh, orang videokan orang orang mungkin uh, apa ni dapat tangkap video yeah. momen tu uh -uh. tapi bila cik zadi dapat share kan bila pertama kali tengok 81 tur, apa ni 81 tu uh, pertama kali terkencing tu uh, ceritanya apa yang berlaku mungkin boleh cerita nombor 81 uh, ter saya ter ter dapat nombor 81 tadi terus buka tu buku dia. tu angkat sikit tu uh. dekat kamera boleh tunjuk dekat kamera sikit ah ah <laughs> <laughs> betul. Ya ya. Ah yeah. ha, saya masih ingat lagi masa tu dia pergi check uh, uh, bulanan. Uh -huh. Jadi itu memang dah buka, buka dia punya lampin apa semua. Dia terkencing pula kat situ. Oh, oh dekat penimbang tu. Ha, kat penimbang, tu, habis basah. Kenalah <laughs> nurse tu bagai. Aduh. Sampai sekarang ke Furkan perangai macam tu? <laughs> Okey, baik. Uh, kalau Cik Zaidi kan uh, macam selalu menulis tentang banyak-banyak uh, peristiwa. Untuk Cik Zaidi sendiri, peristiwa yang paling tak dapat dilupa, kan? tak ha, dapat ha. dilupakan. Uh, walaupun tulis atau tak tulis, apa agaknya tentang anak nombor sendiri? Nombor berapa? Nombor berapa? Ha. Oh, tak kalau tak dapat lupakan, memang banyak kat sini sebenarnya. Yang paling, paling, momen paling, paling, orang kata paling disukai. Paling sweet. Mencuit hati paling ke? Mencuit hati lah. Ha. Ha. Mungkin okay, ada? Uh, saya fikir hati bila dia cakap, uh, bila dia apa yang umi dia buat cik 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 tu okay. jadi dia gelasakan bila dia gelasakan tu kita orang macam wah anak ada pandai gelak dia cakap macam tu kan ha. Uh. so, oh, awak, dia, so, so uh, tulis lah lepas tu ha uh. Sekarang kan sini. Wow. Ah, uh, tapi apa, Furkan mesti tak ingat tau. Semua Cik Zaidi buat cik-cik-cik tu sekarang. Dia gelak ke tidak tau? Ha <laughs> uh. <laughs> <laughs> Tengok malu-malu kan. Inilah orang katakan ah. memori waktu kecil bila bawa ke besar inilah yang kita akan rindukan. Yeah. Okey, nak tanya Furkan ni, Furkan ah. ni. Ayah dah sweet sangat ni. Furkan kalau satu hari nanti adakah akan mengikuti jejak langkah ayah ayah untuk buat ah, ke akan anak? Akan buat juga diary tu ke dengan cara moden? Kalau buat diary tu, macam nak saya ni jenis malas sikit menulis. Ah, okey betul. Setuju. <laughs> Kalau kita nak ikut jejak ayah tu, maybe boleh lah kita try usaha. Sebab saya pun uh, orang ramai cakap saya pun sentimental juga lebih kurang saya. Oh. Ah. Adalah orang kata uh, apa ni bakat sentimental tu ada dapat sikitlah lah dekat awak. Yeah. Ada orang. <laughs> ya, yeah. Tapi tak boleh lawan sweet ayah lah. Ayah setuju kaya, ayah? Ayah lagi tahu anak ni. Tuju ke anak tu sentimental macam ayah juga? Terbulat. <tuk> <tuk> apa dia? Terbulat. <tuk> ya, tapi ya, pada saya eh awak dia tulis. Hmm. Kalau kita bapak sendiri yang tulis, kita okay. akan oh. rasa dia ada feel dekat situ. Ya, yeah. yeah, betul. Ialah bila kita tulis tu lagi orang kata lagi sampai. Benda tu lagi ikhlas. Ah ha, betul benda tu datang daripada kita sendiri betul tak? Betul. Betul boleh menjadi bahan rujukan untuk untuk uh, Furkan kalau rasa nak melawan sikit ke, rasa ha, ini, macam balik. Nak, rasa nak marah ayah hatu ke apa? Tengok. Ha ni ayah kata mula gelap, mula pusing, mula merangkak. Ah ha, jangan lupa. Pernah tak benda tu jadi senjata? <laughs> Cik Zaidi macam bila oh apa ni uh, Furkan Naufal dibuat buat hal ni, kita keluarkan diary ni. Baca balik Furkan, ingat balik apa yang ayah tulis. Ni. Pernah tak guna? Ya Dia, ada? Ya. Ada tak? Pernah tak benda tu jadi senjata ayah untuk cakap macam Furkan ingat eh ayah ni dah tulis diary dulu susah jaga awak. Rasanya tak dia kot sebab ya. baru je keluarkan balik buku ni dah lama tak keluarkan. Oh, ah. okey. <laughs> Umur berapa Furkan dapat tahu ada diary ni? Haah. -ha. Rasanya saya tahu lagi daripada dalam darjah 3, darjah 4, Abah pernah tunjuk buku dia hari ini dengan saya. Oh. Uh, Ada lagi ke tu? Ayah keluar <laughs> tak? <tu? laughs> Dari banyak. Macam kadang-kadang, belik-belik je. Baca oh. pun macam tak faham sangat. Uh -huh. Bila saya dah, dah saya masih kekatan, saya dah remaja, saya buka balik buku ni, saya baca balik. Uh, baru saya rasa, saya eh, fahamlah setiap yeah. apa yang baru Saya okay. rasa tersebut, Menyentuh hati lah. Okey, ayah. Ayahnya, uh, Cik Zaidi. Uh, nak tahu juga, buku ni akan diturunkan bagi ke anak ke? Ataupun tak ada, tak ada. Ayah simpan sendiri buku ni. Ha. Uh, rasanya kita pun dah tua. Jadi, buku ni dah kat dia nanti. Dia akan jaga. Jadi, kan... ha. Itu ha. pun cerita pasal dia, kan? Hmm. tak uh. Ha. Ha. Okey, jadi serahkan. Jadi, di MSI hari ini, kita akan buat sesi penyerahan. Ini uh, uh, oh. <laughs> adalah secara uh, langsung dan rasmi sesi penyerahan. Tapi sebelum tu kita mintakan dulu uh, ucap. Uh, uh, ucapan sweet dulu lah, ucapan, ucapan, sweet dulu Daripada, daripada Furkan kepada Ayah. Uh, Furkan cakap, uh, nak cakap apa-apa dekat Ayah? Uh, uh. Takkan tak boleh buat sikit. Uh, pandang Sejap mata ya. <laughs> ucapan, um, of lah kita cakap, Abah, abah Abang Lung sayang Abah. Tak <laughs> pernah. <laughs> ayah, ayah tak tahu ni dah ayah. Masya Allah. Ya Allah. Bonding, ah, bonding Allah anak Allah, dengan abad. ayah ni ya Allah Allah, Allah, Allah. Allah. Ayah nak cakap apa, -apa ke anak tak ayah? Ayah cakap sikit ayah. Untuk dapatkan dia empat tahun, jadi memang segala-gala untuk dia dan anak-anak yang lain, Ada adik dia lain. Of course sebab dia yang pertama. Pertama kali inilah anak dia, inilah kesayangan nombor satu dulu. Wow. Pendek tapi padat. Jadi hari ini sesi penyerahan, silakan. Ah, sila serahkan buku. Secara rasmi ya. menyerahkan dairi ini kepada fulkan. Masya-Allah, semoga okay, kasih sayang terus berpanjangan. hayat. Akbar. Masya Allah Dan juga jadi inspirasi Untuk yang lain lah eh, untuk Saya terus rasa nak balik Tulis diary untuk anak saya Walaupun anak saya dah 7 tahun Saya pun macam nak cari Dekat mana nak beli buku nota <laughs> ni Walaupun dah terlambat sedikit Tapi masih untuk membuat Sesuatu perkara yang baik Tidak pernah lambat Terima kasih uh, Encik Muhammad Zaidi uh, Adik Furkan Dan uh, all the best ya eh? Nak ambil result SPM kan Lagi berapa uh, hari lagi uh, Okay Okay, ayah boleh sambung nanti tulis Eh tak boleh, buku dah pas. Buku dah pas. Buku dah pas. Awak sendiri tulis. Ha <laughs> ah. Okey, terima kasih banyak-banyak Encik Zaidi. Terima kasih banyak-banyak Furkan sebab sudi bersama kami di Malaysia hari ini. Terima kasih kembali. Terima kasih. Oh, baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masya Allah, wow, Masya Allah. Itulah dia kan. Orang kata uh, hubungan oh. anak dengan ayah ni dia ada something special Betul. dia ada satu benda yang tak dapat ni, dia kata -kata. nak diungkap dengan kata-kata. Kita tahu mak ha -ha. dengan anak dia akan peluk, dia akan cium, uh -uh. dia akan sayang. Tapi ayah ni walaupun dia tak peluk cium kita hari-hari oh. tapi hubungan tu tetap ada ada orang kata spark. Betul. Saya ayah tu. saya terus teringat ayah saya yang garang. Ayah saya gagal, -gagal tau. Tapi ya. Yeah. saya sayang. <laughs> Mestilah. Kan? Ayah sini. Aduh, hari ni pagi-pagi ni pun dah rasa That's macam mata masuk uh. air. masuk air. All right. Tapi kita rehat sikit lah. Kita rehat, kita rehat, sekejap. sekejap. Okey, okay. okay. Mm -hmm. kita kembali selepas ini. Ha, ni lepas ni dudak-dudak jantung. Scam cinta. Apa tu? Jangan ke mana-mana, okey? Type cinta. Hantar ke 3233. Takut. karat cinta diri merana. Realitinya ribuan masyarakat di Malaysia terpaksa menanggung akibat daripada penipuan cinta atau love scam. Sejak tahun 2018 sehingga bulan Julai tahun lalu, lebih daripada 7500 kes direkodkan dengan jumlah kerugian keseluruhan sebanyak 382 juta ringgit. Menurut pensyarah kanan Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan Universiti Sains Islam Malaysia, Dr. Rizki Perdani Sawai, kebanyakan mangsa penipuan cenderung kepada wanita pertengahan umur berpendidikan tinggi, mudah mempercayai orang lain dan mempunyai sifat ketagihan. Antara modus operandi yang sering digunakan ialah ungkapan manis serta madah cinta untuk menarik mangsa sebelum terjerat dalam sedikit penipuan dan membuat pelaburan. Mangsa yang kerap menjadi sasaran juga merupakan individu kesunyian serta banyak menghabiskan masa di media sosial bagi mengisi kekosongan. Kemudian, sedikit yang menyamar dengan profil palsu mula mendekati mangsa untuk berkenalan. Selepas menjalin hubungan cinta, suspek akan meminta pertolongan dari segi kewangan kepada mangsa. Sebelum transaksi dilakukan, atas dasar sayang dan simpati. Akibatnya, cinta dan wang terkubur bersama harapan. Oleh itu, orang ramai disarankan untuk sentiasa berwaspada serta tidak mudah melayan individu yang tidak dikenali agar tidak terjerumus ke dalam kancah penipuan cinta. Eh. This is real. Memang benda ni berlaku dan sekarang berlaku di sebelah saya. Awak tak hantar kat siapa? Tak saya ada seorang kawan dia di hari mesej cari care kat saya lah. Dia ada minta duit tak? Uh, tak ada pula minta duit, tapi dia kata dia banyak duit. Ah. Oh, maknanya awak nak scam dia? Ah, tak. Ah, tak. Abi, macam mana ni? Bukan, bukan ni. Ah. Bukan. Eh saya tak punen kepala sebab saya kena scam Baga ke saya nak scam orang bukan? Bukan, bukan, bukan bukan. Sebenarnya topik kita hari ini nampak macam eh betul ke? Berat dan benar. Benda ni berlaku? Scam cinta. Saya tak tahu kalau anda pernah dengar atau pernah jadi mangsa. Saya nak semua fokus tak bergerak depan skrin sebab hari ini kita akan bersama dengan seseorang yang saya rasa tak tahu lah berapa ribu kes beliau dah dengar sebenarnya. Wow, memang uh, kalau kita dengar daripada ASP Rahmat Fitri Abdullah merupakan uh, ASP analisis Jabatan Siasatan jenayah komersial ibu pejabat polis bukit aman selaku duta anti scam yeah. bila dah kata duta anti scam maknanya banyak cerita scam yang tuan dah dengar betul insyaallah sudah pastinya insyaallah banyak banyak hmm. jadi kita nak cerita pasal hari ini specifically mengenai hmm. scam cinta hmm. dan scam cinta ni kalau kita katakan peratusannya banyaknya yang kena adalah Kaum wanita? Betul. Berapa persen? Banyak. Nah, lagi memang, banyak. Ramai. memang ramai. Jangan sebut berapa persen. Takut nanti oh. dia marah. Oh. You memang kena banyak. faham. Woman is always right. Oh, ya. Yeah. <laughs> Tapi dia lebih woman. banyak. <laughs> uh, okay, dia banyak. sebenarnya, lelaki pun kena juga. Yeah. Cuma beza dia, lelaki kena, dia, dia tak melibatkan kerugian yang banyak. Ataupun dia tak melibatkan kerugian. Sebab lelaki tak banyak duit macam wanita. Ah. Duit lelaki kat siapa? pergi ke wanita. Kat wanita. Bini dia. Itu sebab dia selamat. Okay. Dan lelaki kenapa dia kena scan tapi tak tak ada dalam report kerana dia takut kalau dia buat report bini dia tahu. Nampak. Ah. Kat sini ada plot twist nampak tak? Ah. dia, dia dia ada dia ada nak menutup cerita. Oh, nak ada. menutup cerita. Okey, tapi sebelum tu kan tuan jom hmm. kita mungkin terangkan dulu kepada semua penonton scam cinta apa ia. Okey, dia mudah je. Mana-mana uh, mereka yang berkawan dalam media sosial. Uh -huh. You tak pernah jumpa pun. Okay. Itulah yang dikatakan Lovescan. You tak pernah berjumpa pun. Tak pernah tak nak tahu pernah. rupa dia macam mana. Ya. Yeah. Ada orang cakap, "Tuan, kawan saya dia bercinta dalam media sosial, dia kahwin." Ya. Yeah, benda tu boleh jadi 0.011% daripada yang lain. Uh -huh. Tapi mostly semua dalam tu yang you tak pernah berjumpa and then you dijanjikan bulan bintang dan you dikendaki untuk buat bayaran untuk serta-serta perkara. Contohnya tolong nak pinjam duit, nak. Oh, uh. nak tolong, nak buat bisnes, nak melabur dan sebagainya. Itulah love scam. Oh. Hmm. Yang, yang bagi bayanglah. Yes, yang menyebab keb kerugian. Dia beza eh ada ya. orang cakap tuan saya pun pernah kena dengan bekas boyfriend saya. Saya kata tu bukan love scam, tu oh. kena kencing. Itu, oh. Itu, <laughs> itu lain. memang boyfriend dia. Ini kita lah. itu <laughs> ni kita cakap yang dalam media sosial. Yang muka tak pernah jumpa pun. Yes, senang je. Dia cakap dia pilot tapi dia bukan pilot. Hmm. Oh. Dia cakap dia polis dia bukan polis. Skam lah tu. lah oh. Very simple. Skam. Kalau yang berjumpa tu memang kita nampak dia betul orang oh. betul. Ni ceritanya yang dia pakai gambar orang lain. Oh. Selalu dia akan pakai gambar-gambar laki kacak, enser yeah. Uniform Ah, oh. lah Biasalah okay, nampak betul. kan uniform oh. nampak smart kan? Oh. Nampak kan? Oh. Nampak enser. Setuju oh. ha. Kita setuju depan mata dah nampak. <laughs> Okey, tapi tuan Benda ni dah diingatkan. Benda yeah. ni dah dikeluarkan dekat banyak berita, dekat yeah. surat khabar, dekat mana-mana media sosial bagi tahu dah scam cinta ni betul ada berlaku. Hmm. Tapi tetap ramai yang kena. Hmm. Apa antara punca puncanya Sekarang baru saya perasan apa yang cikgu saya cakap dulu betul. Cinta hmm. itu buta. Buta. Oh, nah, tapi tak? saya selalu cakap dalam kes ni dia bukan buta je. Dia ada tambah lagi belakang tu tak boleh sebutlah ha. nanti kena bandlah, ha. kan kena ha. ban pula kan. cinta buta plus so and so. That's why kerana itu uh, manusia dia lupa untuk membezakan mana yang betul mana yang tidak. Mm -mm. Dan kita cakap pasal hati ni memang betul lah, kerana hati ni dia boleh menutupi segala-galanya. Dengar tu. Saya saya mm. pernah yang jadi mangsa tu dia melihat video saya hari-hari pasal scam. Hari-hari dia lihat pasal scam mm. yang saya cakap pasal scam. Saya kata ni tipu ni scam oh, ni tak uh. betul pun dia tak nak dengar cakap saya power tak power cinta oh. tu maksudnya dia ayat manis terlalu manis gila saya, saya tak kata ayat-ayat oh. tu biasa bagi saya ha. dia tu yang terlalu ha, nak sebut tu tak boleh eh, dia tapi tu Maksud selalu tu, mudah jatuh cinta lah Allah, kenapa mudah sangat awak tak pernah jumpa pun ha. tak pernah berjumpa dengan orang lonely tu lonely ke sepi ke yes orang cakap yang kena single tak saya kena betulkan yang uh -uh. kena ni Bukan single je, yang dah berkahwin pun boleh kena. Ya. Yeah. Ada satu kes tu, uh, anak dia telefon saya tuan tolong tuan. Okay. Mak saya bercinta dengan warga asing. Okey. Dia nak minta bapa saya cerai kan dia. Ha, huh? sampai tahap macam tu. Saya kata, "What?" Itulah yang berlaku uh -uh, eh, uh -uh. kerana cinta itu, they Saya. Saya suka berbalik kepada ajaran agama kita. Yeah. Buat benda yang betul-betul, ikut prosedur, ikut hukum, uh -uh. ikut undang-undang. Uh -uh. uh -uh. InsyaAllah awak selamat. Yeah, Dan tak. bila cakap pasal uh, lonely, uh -uh. pasal kasih sayang, sepi. Kita tak boleh salahkan mangsa itu satu yeah. peratus. Dia sepi sebab anak dia tak tak bagi kasih sayang pada dia. Suami dia mungkin kurang bagi kasih sayang. Kita kontak mak bapak kita berapa kali? Setiap hari kita ada kontak, uh -huh. mungkin sehari uh -huh. sekali. Cukup ke sekali? Uh -huh. Tak cukup dia nak lebih mak uh, dia dah tak ada apa kehidupan mereka yang dah berumur tu dia nak meneman, Dia nak, nak teman. Teman. Uh -huh. Uh -huh. teman dah kalau kita tak boleh teman dia mesti cari orang lain beri teman dia uh -huh. saya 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 cakap macam ni. nak teman boleh uh -huh. tapi jangan sampai memudaratkan diri yeah. sampai lupa suami ada yeah, yeah. sampai habis segala apa barang dia ada mana mak semua ada ada barang kemas bagi barang kemas tu okey lagi bagi gambar tau Ah, Bukan aduh. gambar pakai baju ah. Kan? Oh ya Allah. Dah menampuk lebih bagi gambar tak berbaju Allah. you imagine. Aduh. Saya macam buat. Dia bu buat benda yang tak bila kita bercakap ni memang perkara yang tidak terjangkau akal. Yes. Berlaku. Ah yeah. uh, dan tidak kira umur ataupun status masing-masing. Betul. Perasaan. Betul. Okey. Dan tadi wow. kalau Haziq ada tanyakan iaitu macam adakah faktor dia sepi dan sebagainya kan? Yeah. Dan daripada ah uh, cinta ni bagaimana pula dia boleh berturut sampai bagi duit dan terus bagi dan terus bagi dan bila agaknya mangsa ni dia sedar sebenarnya dia sekena rupanya. Awak, awak bayangkan kalau hmm. awak sedang bercinta, awak sanggup tak berkorban untuk pasangan awak, eh, kalau awak dah plan ni saya. awak dah plan ni, aku bakal kahwin dengan seorang pilot, Mak Saleh ni, uh. kan, uh -huh. aku akan bakal dapat anak penasihat, dapat ke? dah tu tak dapat kot, kan, uh. <laughs> tapi dia dah imagine macam-macam tau, wah Emojirasi. penuh uh, apa angan-angan dia tu uh -uh. dan dia akan sedar masa bila masa bila ya? semua dah tak ada uh. dan apabila dia start meminjam kawan-kawan dia layankan kawan-kawan dia concern apa sebab kau start pinjam duit eh? uh -huh. lepas tu kawan-kawan risik-risik uh -huh. tanya baru buka cerita that's why saya selalu katakan kita ni uh, tanggungjawab untuk menjaga ni uh -huh. tanggungjawab kita semua anak-anak uh -huh. kalau dia tak ada anak anak buah uh -huh. adik beradik. orang terdekat lah orang terdekat kena jaga uh -huh. tapi kita, kita tahu kita dah ingatkan sebelum terkena kita dah ingatkan dah waspada berhati-hati tapi selepas kena pula okey bila dah kena bila dah tersedar dia kena tu apa hmm. antara tindakan-tindakan yang mereka lakukan tuan adakah dia macam oh dia pergi report kan dia bila dia pergi report tu apa je boleh dapat balik jarang-jarang mereka ni nak buat report Oh. pertama kerana mereka malu hmm. kedua sebenarnya mereka tak sedar lagi mereka kena scan hmm. ini yang paling takut masih juga. sayang masih dan kebanyakan yang datang tu anak dia paksa bawa ni ni tuan hmm. tengok ni mak saya degil Hmm. Sampai tahap macam tu Yang ketiga Kan tadi dia dah bagi Gambar bogil dia hmm. Takut. Hmm, takut Takut Kena viral Saya kata makcik Makcik nak takut apa Nanti orang tengok Gambar saya bogil Jangan risau Orang tak nak tengok pun Gambar makcik bogil tu hmm. Orang tengok pun Orang terkejut Orang campak balik handphone tu dia Risau Sedara mara Sampai tahap makcik. macam tu That's why hmm. saya katakan uh, Tanggungjawab semua yeah. Saya meletakkan beban ini Kepada anak Saya letak hmm. satu peratus Kepada anak Walaupun anak kata Tuan saya dah nasihat No awak rasa cukup tapi sebenarnya tak cukup. Ya yeah. Saya suka letakkan benda tu pada diri sendiri. Saya jauh, saya tak kenal mak dia. Yang kenal uh -uh. anak-anak dia ni, uh, -uh. anak dia. Jagalah. Eh. Kalau orang cukup kasih sayang, macam Aziz, cukup kasih sayang kan? Cukup, Alhamdulillah cukup. Tak cari lain kan? Aa, tak ada, tak ada. Aa, tak ada. Itu contoh tengok dia. Ini contoh canda, dia. Canda, canda, canda. dia. Uh, contohnya, uh, maknanya um. cukup tak perlu dah tak, tak perlu game kan? benda kita ha. berbalik pada punca punca sebab tak cukup kasih sayang ya yeah, bila ah. bila diri you kosong yeah. lepas tu contoh bila orang tu mesej kasih sayang ada orang uh, jaga ada orang tanya yes, khabar hari yes, ni yes. kan yes. Uh, jadi ya ada cerita ni ada cerita ni ah, ada, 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 ada cerita kita ada cerita apa dia? ada cerita daripada walidawati macam tu awak cakap tadi eh mm. uh, kakak saya sekarang bercinta dengan DSP DSP polis dari ceras tapi sebenarnya dia bukan DSP ha ha hmm. Dia dah ditipu oleh Pak Wah tu. Tapi dia setia lagi dengan Pak Wah tu. Si. Si. Okey lagi ada lagi sambungan tak, Zik? Tak, tak. Uh. Saya, saya tengah hadam lagi Zee. ni. Okey, ada dua jenis scam yang saya tak suka cakap dan saya kalau cakap terpicir saya naik. Pertama, love scam dan kedua, pelaburan scam. Oh, ya. Yeah. Sebab ini dua, mm -hmm. you cakap macam mana pun tak jalan. Tak jalan, I get Dengan... Saya sampai satu kes tu pernah, uh, anak dia bawa, parents dia jumpa saya. Saya cakap, Pak Cik layan dia lagi sekali, saya akan tangkap pak cik. Hmm. Sampai tak macam tu tau. Saya rampas handphone dia. Dia kata kenapa tuan nak tangkap saya? Saya kata yang melayan pak cik sekarang wanita ni dia scammer. Hmm. So kalau pak cik layan dia maknanya pak cik bersekongkol dengan scammer. Sampai hmm. tahap tak macam tu. Kita rampas handphone. Dia takut tak? Sebulan je elok. Lepas tu dia pergi beli handphone lain. Ya Allah. <laughs> Dan scammer tu pun mesti tepuk tangan dia kata. Ah, Berjaya lock. Mesti. Saya rasa skema tu bukan perempuan lelaki sebenarnya. Perempuan, saya, saya, saya perempuan. Saya pernah cakap. Saya pernah ah, bercakap. Ah. Ah. Saya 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 try lah. Saya kata, "Cik, main sini saya, saya cakap dengan wanita tu." Cakap-cakap, hmm, "Saya tengah tak sihat." itulah MO dia dia cakap sakit sepanjang masa. So lelaki sudah tentu lelaki kan caring. Ha. Tak ha. boleh tengok orang sakit. Mana boleh. Uh, jadi kita memang orang kata uh, lelaki kita lelaki, memang, lelaki <laughs> macam ni macam <laughs> tu. Jadi. lelaki atau buaya? Yang eh, mana satu ni? Allah Lepas okay. tu jadi habis duit dia <laughs> Ha. Dengan sampai dia pinjam kawan-kawan yang lain apa kawan-kawan sekampung yang lain kan kawan-kawan masjid yang lain sampai benda tu menjadi sampai so, masjid pun dipinjamnya. Ya, habis anak dah tak bagi anak dah tahu ni scam, tak ha. nak dengar. Anak tak bagi duit. Dia pinjam dengan geng-geng kari-kariah dia yang lain. Ha uh, uh. Okey, jadi tuan, uh, bila dah berlaku benda macam ni kan, uh, adakah skema tu boleh ditangkap? Hmm. Boleh diberkas. Okay. Kalau kita dapat kesan dia. Tak dapat kesan dia. Untuk kes love scam scammer tu tak ada dekat negara ni dia dekat luar ah dia dekat luar actually yes tapi bank account dia tu ada ke bank account ah, ah. okey dia orang ni uh, Sindiket ni dia ada connection serata dunia. Dia ada kawan-kawan. Hmm. Okay. Aziz mungkin ada kawan dekat negara A, negara B, negara C. So bila target Aziz scam wanita negara A, Aziz akan contact A. Can I borrow your accounts from dia eh, punya tempat. Mm -hmm. Dan kawan dia tu pula dia takkan pakai akaun dia. Sudah semestinya dia akan cari kedai-kedai akaun uh -huh. yang menjadi a uh, sekongkol sekalilah dia, dia sebenarnya dia. kedai akaun ni kadang-kadang dia boleh kata sekongkol, kadang-kadang di kalangan mangsa sendiri. Oh. Kata di mangsa bagi duit kan? Uh -huh. Mangsa bagi kad sekali. Akhirnya mangsa tu jadi kedai akaun. Akaun tu jadi olah. dia punya. Yes. Dah jadi jenayah lagi satu pula. Tambah lagi satu. Bahaya eh? Kan. Sampai tahap macam tu, ini pun kita cakap berbubui dah kita cakap ya hmm, apatah lagi, lagi duta anti-scam ya. ha, tak jalan dulu. setakat Aziz pakai baju ni cakap tak ya? tak jalan uh. yang ini depan mata saya cakap nak tangkap lagi pun tak jalan tak jalan, jalan juga, juga. Tak juga. Jalan. kita cakap diharapkan tak jalan. apa yang kita cakap hari ni at least at least dapat bagi kesedaran lah Eh, nak, nak, nak saya haraplah saya nak harap. ubah kita tak tahu macam mana nak ubah kan tu kan. Z, cinta okay. tu buta Zik okay. Betul kena buta tak zi. <laughs> ni saya tengah cakap dengan dia Awak tolong ni dia urusan lelaki. Okeylah okey saya ah, dengar saya cakap benda, benda bercinta so, ni kan benda bercinta ni okay. dia dia orang kata soal hati dan perasaan. Yeah. Tapi bila bila jawapan eh apa antara jawapan mereka? Orang-orang yang telah di scam ni. Sayang. Ah okay. apa yang dicakap apa yang dia cakap bila kita tanya? Uh, awak buat macam ni, macam ni, macam ni, awak dah discount okay, ini. ni. Ini jujur, awak nak tahu jujur. Uh, ah, okay, eh? Okey, ah. jujur, jujur. Bila polis, Kauan. kita dah tanya dia, dia dah, dia dah habis game over kat situ. Okay. Dia akan cuba selamatkan diri. Dia kata, saya sebenarnya tak bercinta dengan dia, saya kawan dia. oh, oh The gitu. The twist macam tu. Oh. Tapi bila saya tengok, oh. mai main cik, saya tengok handphone. Ah. Kawan eh, tapi I miss you. Ah, tu, I am itu, you lah. Itu ah, tu, dia lah. Itu kawan zaman sekarang, ah, dia kata. Ah, itu kawan. Ah. Okey, saya ada nak baca. Ada lagi. Uh, ada di belakang eh? Belakang, okay. Eh. Pak Ngah merebuk eh. Hmm. Uh, Assalamualaikum Malaysia TV3. Adakah skandal cerita ini banyak warga asing dari luar negara yang terlibat? Itu dah jawab tadi. Kita Saya pernah jawab. dengar berita beberapa tahun lepas warga negara kita dibunuh selepas terjerat dengan warga asing ini. Okay. Wow, ini, ini dah, dah, kes lain dah ni. Ini dah ke kes yang seterusnya. Okay. Ha, nak jawab eh? Ah, boleh. Tak ada S lagi S sampai tahap Tak, tu. tak ada tak lagi. Tak ada okay. lagi ya? Okey. Jangan risau. Uh, Aleman pula. Uh. Assalamualaikum kawan saya konon kawan dengan Mak Saleh <laughs> kerja offshore. Banyak uh. duit tu. Tapi Mak Saleh tu asyik pinjam duit. Dah pernah saya advise dia tapi dia tak nak dengar. Saya ambil personal loan. Okey. Saya selalu cakap hmm. kalau tak nak kena scam, jadi manusia yang normal okay. Normal je Saya tak nak awak terlebih pandai Tak nak juga awak terlalu tak pandai uh -uh. Normal saja. Kalau tadi dia dah sebut Dia kerja offshore Offshore gaji berapa Zik? Banyak lah Takkanlah kau takkan nak, tak kalau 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 duit. nak punya duit kan ha. Betul tak? Uh -huh. Dan dia, dia nak duit untuk tak. apa? kan? So lagi satu saya bagi tahu Senang je Saya selalu bagi tip macam ni Okey uh, Kepada wanita-wanita Rakyat Malaysia Kalau warga asing lah nak berkawan dengan awak uh -uh. Awak lupakan Itu skamer apa kat negara dia tu tak ada wanita lain ke? Ha uh ha. -huh. Betul? Kalau pilot tu apa kapal terbang yang dia bawa tu stewardess dia semua tua-tua ke? Ha. Uh. Kan saya saya suka macam Logically Tolong, Tolonglah sedar diri. Tolonglah. Tapi kan tuan, inilah cinta. Dia akan fikir di luar kotak. Sebab kita tengok filem kan. <laughs> apa apa pula cinta itu kan awak, boleh berjumpa laut. Dia macam nak mempertahankan bukan, masa manusia oh ini bukan. Oh je. Bukan. So, ini adalah kenyataan. Sebab Dengan drama ni. Tak, ha. kenyataannya adalah kita rasa benda tu eh jadi normal. Tak. Tuan dan cakap cinta itu buta. Jadi dia fikir benda tak logik tu logik untuk dia. Betul tak tuan? Uh, boleh jadi benda ha. macam tu ha. Ha. Cuma kita back to basic lah Saya bab-bab macam ni Saya suka nampak Benda yang nampak real Benda okay. yang normal, normal okay. it, Itu okey. Awak tahu Kalau tengok dalam penipuan tu Nak bagi duit okay. 300 ribu hmm. Okay saya tanya awak uh, skema ni Janji nak bagi dia duit Sebab nak raya kan Lagi ha. dua minggu nak raya Saya nak bagi awak duit 300 ribu Okay saya nak tanya awak Kalau lah betul-betul In normal punya Life punya prosedur Nak bagi duit Awak rasa macam mana dia bagi Bank in lah kan ha, transfer. Lah. dia tak. Bagus, dia, dia, cash. dia kat, masuk dalam kotak, postkan. Logik ke tak logik? Macam mana polis tak stres? Aduh. Okay, kita do, ada satu soalan lagi. Do, Nama Dota habiskan yang eh, terlalu panas uh, sekarang ni. Panas, panas panas. Panas saya tuan. Okay. Okay. Ni, arwah mak mertua saya uh, dah kematian suami okay. lama. Berhubungan dengan Mak Saleh dekat uh, FB kononnya lah. memang uh -uh. uh, selalu bank in duit dekat mamat tu. Nama uh -huh. Nama dia nama Cina tapi mengaku Mak Saleh. Ha, sampai ayah hayat -haya, dia kena scam, oh. tak nak percaya bila kita kata tu menyama um, apa ni dan bila mak meninggal kakak WhatsApp mamak scammer tu bagi tahu mak meninggal. Oh siap bagi tahu. Okay. Sebab dia bagi tahu dekat scammer tu. Okay, tengok untuk update. Ni eh saya, okay. saya nak cakap lah. Saya selalu cakap macam ni ya. Kalau bercinta saya daripada wakil persatuan lelaki-lelaki gentleman, saya nak bagi <laughs> sampaikan tips ni eh. Kalau bercinta lelaki minta duit tinggalkan je lah. Okey. Faham tak? Tak nah. bina lelaki punya. baik okay. okay. Lelaki uh -uh. tinggalkan kalau minta duit. Uh. Kan? Kalau dia nak bagi hadiah, bagi depan mata terus. Tak ada nak bayar-bayar. Bayar-bayar tu bukan hadiah nama dia. Tu sedekah nama dia. <laughs> kita sedekah kat dia. Kau berbalik -balik pada asal lah. Uh -uh. uh, contoh eh, macam ni kita tengok. dia uh, Sebab apa sampai dia dah ayat. jadi sampai tak macam tu? Sebab kerana cinta itu membuatkan dia dah sayang. Dia tak perlukan uh. apa sahaja. Betul. That's benda-benda macam ni Kalau kita nak nak Membetulkan dia ni Kita tengok eh ya? Ustaz pernah bagi tahu Nasib sesuatu kaum itu Tidak oh. boleh diubah Melainkan dia sendiri Mengubah nasib hmm. Oh, oh, dia oh, oh. Awak cakap lah macam mana pun Tak jalan Dia tetap nak juga oh. Dia je yang boleh ubah diri dia hmm. That's why Kalau dari segi psikologi Saya minta anak-anak Tolong awak jaga Mak bapak awak Sepenuh kasih sayang Sedarkanlah. Kalau Kalau Mak bapak cukup Dia tak kacik orang lain Yeah. Tak kecil boleh macam saya cerita. <laughs> eh, tak ta, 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 ta ada Cukup Tak ada tanya lah tu Tuan kan wakil lelaki gentleman <laughs> Ya okay. yeah, kita sebagai okay. Persatuan lelaki uh, lelaki gentleman Okey okay, okay. okay. Apa ni Memutuskan Kalau ada lagi scam ni Yes Kita tangkap ah. Yang kena scam itu bagus. Ah, Tapi orang tua saya. Dia sayang kan? Tak eh? sampai hati. Dia, dia jadi kesian tau. Macam tadi pun kalau dia kan? tu kekasih satu dia kata, sampai akhir hayat kena tipu. Yeah, Masuk dia meninggal dia tak tahu dia kena Tengok tipu eh, tau. Ada satu ha. lelaki, ada ni cerita betul. Lelaki tu dia kena scam. Ha -ha. Dia dah sayang gila kat perempuan oh, tu. Oh dia lelaki kena sayang. Lelaki-lelaki right? pula cerita perempuan dia. Okay, okay. okay. Dia kata, Tuan, yang Tuan sibuk kenapa? Tu duit saya. Saya nak bagi suka hati saya lah. Biarlah oh, saya kena siap." Masih scam. ego. Nampak. kan dia nak cinta tu punya pasal. Eh dia cinta dia nak. Dia nak yang that care and attention yes. walaupun tu tipu. Yes. Yes. Siapa tak macam tu, dia marah kita. Uh, Tuan, saya tak buat report pun, kenapa saya nak siasat? Ah. Ha, nak oh. cakap apa? Betul juga ya. Macam ha. tu pun nak cakap. Love scam ni memang terpicau akan naik. Eh? Saya boleh tunjuk ada banyak kes yang anak-anak dia komplain kat saya. Mak bapak saya nasihat tak jalan. Hmm. Hmm. tapi itulah orang orang tua memang orang selalu tu susah nah, lah. kita nak nasihat jana. jadi kalau Apapun? kita bercakap tentang topik ni saya rasa saya nak minta producer buat episod yang lebih ketiga kita lagi ya. Uh -huh. Uh -huh. Uh, sebab ini perkara yang betul-betul berlaku. Jadi cuba dah check kalau ada berkawan dengan kawan-kawan di social media yang minta tak pernah berjumpa tu. Tengok warga asing. Tengok warga asing ada pernah minta duit tak? okey kita sedar ya Dia mesti warga asing. Warga asing mesti scam. tapi yang berkahwin betul-betul tu okey dia macam ni. Kalau dah awak memang belajar kat Suda-suda tu semua ada warga asing Yang betul Itu betul, betul okay, Ini betul -betul cerita yang memang lah. awak pun lah. Nak cakap Inggeris pun tengok kamus Ya macam lain macam katanya ini Tak payahlah Lupakan lah okay, Jadi dengan ini kita meminta Producer episod kedua dah, dah habis, lah. ke, dah dah habis dah ke? Dah habis ke? Ah, dah habis Oh dah, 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 dah habis dah. Tuan sabar eh Saya tak boleh ni Saya tak boleh ni Awak dah benda duta anti-scam Awak dah naik tepi saya Betul biarkan saya Kita ucapkan terima kasih banyak-banyak Atas gongsian Itu Tuan ASP Rahmat Fitri Abdullah Dan juga Duta anti-scam in anda ya, ah. ingatlah kalau nak kena scam je benda tiba-tiba orang minta duit je ingatlah muka ni ya. <laughs> ingatlah okay. muka ni <laughs> kita nak beri asetiga kembali selepas ini kita <laughs> okay. nak cerita mengenai sebuah memoir ah, oh. menarik ni Adam Jangkunwan datang bersama kami dalam Malaysia hari ini wasap Aku Sunan. Inilah kisah aku. Kisah yang bermula dengan sebuah kebencian. Saya takkan isi dan sign borang ini. Apakah kejadah saya nak isi borang ini? Bodek. Lepas ni kau boleh minta tukar balik bandar semula. Bukanlah berbon kan? Eh, hey, lima tahun lah. Lama tu. Bukan lima hari. Assalamualaikum. Cikgu Sunan orang bandar. Jadi, saya nak minta cikgu Sunan tolong ubah sekolah ini. Boleh? Why? Kalau kita hidup tak ada akhlak, nak jadi apa? Hai. Wow. Saya teringatlah saya ber, saya pun pernah kena juga. Boleh tepuklah kan? Berdiri atas kerusi oh, tepuk. Ke tepuk. Tak ada. <laughs> <laughs> oh, tepuk. Wow. Itulah memoa. Itulah memoa se, apa, seorang guru. Ya, yeah, betul. Uh, dan saya sebenarnya uh, sebelum tengok uh, video trailer ni, oh. saya dah tengok video Datuk Rosyamno dulu dah. Okey. Uh, video bersama dengan uh, cikgu yang masa tingkatan 5 je kan lima. Bila Bilis tengok macam cerita apa? Apa sebab? Oh, memang ada cerita sebenarnya. Memoir seorang guru nak cerita mengenai cerita benar. Ini kisah nyata, ini kisah kita. Wow, okey. Jadi dengan itu kami bukan bawakan di skrin sahaja tadi itu. kita bawakan orang-orang penting ha untuk menjayakan filem ini. Ya. Kita perkenalkan dulu Datuk Rashamdo Datuk Rosyamur. Ha, pelakon utama uh. yang saya rasa tak berubah-ubah rupa Datuk dulu ya. Sama je. Ah. Pusing lah. Jangan bodek sampai ke tahap tu. Tak betul-betul. Ini skam ni. Ini skam ni. Ini skam ni. Ini skam ni. Betul-betul. Anti anti tengah tengok ke nanti. Okey dan kita bersama dengan pengarahnya Kayol Amza. Dan juga ketua pegawai eksekutif FINAS sendiri iaitu Dato' Azmi Saifuddin Mutalib. Yang sering bersama dengan kita. Terima kasih Tok. Okey kita nak cerita dulu uh, apa ni peranan FINA lah. Untuk filem memoir seorang guru ni. Sejauh mana sebenarnya peranan FINAS untuk membantu filem ni. Untuk Orang kata daripada syuting bulan 12 hari itu ya, sampai betul. ke sekarang promosi ini. Terima kasih kepada MSCI. Uh, saya mewakili FINAS lah dengan kementerian. Ya. Memang kita amat bangga lah dengan hasil yang uh, telah dibuktikan oleh uh, Director Kio dan lakonan daripada Dato' Rosham. Hmm. Ini merupakan satu projek di mana mereka menerima bantuan daripada dana kementerian melalui FINAS oh. iaitu dana FIMM di mana dana ini kita mengangkat karya-karya yang uh, bagus dan kita gabungkan di antara syarikat yang berpengalaman dengan dengan director yang first time. iaitu uh -huh. Kior ni dia first time uh, buat satu uh, filem cerika okay. Selama ni kita tahu Kior dia banyak buat filem-filem drama. Uh -huh. Sekali ni dia punya filem pertama dan hasilnya amat memberangsangkan. Saya pun tak nak cerita banyak sangat <laughs> tentang uh, pelibatan Finas dengan filem ni. Sebab saya rasa Finas memang kita akan sentiasa membantu mana-mana projek-projek yang bagus. Saya rasa untuk hari ini kita betul-betul nak cerita tentang keberkesanan uh, filem ni. Sebab Baik. saya pun uh, merupakan uh, anak cikgu. Uh -huh. Kita semua memang ada cikgu. Memang saya katakan kita semua satu Malaysia kena tonton filem ini. Wow, okey. Tio sebagai ya. seorang yang uh, ya. apa katanya mengarahkan filem uh, apa sebenarnya kamu tahu kali, kali uh. ya? pengalaman sepanjang uh, apa penggambaran mungkin boleh kongsikan. Okey, pengalaman sepanjang penggambaran filem ni terlalu banyak. Ah uh, so terlalu banyak salah satunya sebab kita me, daripada awal dapat tercari uh, kena ikut ni attraction novel. Mm -mm. So kita nak kalau boleh nak cari location yang fresh mm -mm. yang tak pernah di shooting sebelum ni. Mm -mm. So alhamdulillah kita dapat dengan hmm. kerjasama ramai pihak lah. Dan hmm. uh, dari segi awal untuk selected artis-artis, uh, hmm. uh, pelakon-pelakon kanak-kanak yang Alhamdulillah semua berbakat besar. Hmm. So semua kena tengok. Dan barisan artis, -artis senior yang hebat, hmm. salah seorang ni Dato' Rasham noh, hmm. Dan didukung oleh lelaki lain juga. Uh, Zuzul Huzaimi, Halis Hamdan, hmm. Tisha Boy, Johan hmm. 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 uh, So semua kena tengok cerita ni. So lencana tu memang lencana sekolah betul? Oh, ini lencana sekolah <laughs> saya Tampang <laughs> boys School. Oh. Eh, ini tie sekolah saya Saya oh, simpan betul. lagi sampai hari ni oh. oh original lah eh. Yes, tie original Tie original lagi yeah. Dari sekolah dulu. Yeah. eh? Yeah, betul, betul, memang betul punya Sekolah mm. ni Jadi Datuk Roshamno hmm. Bila uh, Tahu je Cerita mengenai Memoir seorang guru ni Apa yang membuatkan Datuk rasa Macam terus setuju lah Nak megang watak uh, Cikgu Sunan ni satu daripadanya sebab uh, watak cikgu profession guru tak pernah diangkat dalam layar lebar yang begitu besar sebagai watak utama yang besar. Uh -huh. Jadi bila saya diberikan peranan uh, untuk mendukung watak uh, cikgu Sunan yang diambil daripada seorang novelis yang hebat Allahyarham Azizi Haji Abdullah uh -huh. dan juga pernah dijadikan teks di sekolah uh, okay. memoir seorang guru ni uh, ini saya rasa satu cabaran yang begitu susah. Uh -huh. Dan uh, hidup matinya profession Rosham sebagai Uh, uh, sebagai pelakon uh, di sini letaknya dalam usia saya begini. Jadi saya mencabar diri saya dan saya terus uh, kata yes uh, untuk uh, untuk watak ni. Dan alhamdulillah uh, bukan mudah uh -huh. nak mendukung kerana semua orang kenal guru, hmm. yeah. semua orang ada guru dan saya terpaksa membawa berjutaan bekas guru dan juga guru yang ada yang ada masih mengajar sekarang. Uh -huh. Dan kalau saya gagal maknanya yang tu saya katakan tadi. That's the end of uh, rosham punya uh, life dalam pergantungan kerjaya pelakon, uh, pelakon tu kerjaya pelakon tu tapi alhamdulillah kasih pada kiol terima kasih pada finas terima kasih kan? pada tim saya semua oh, oh. dan pelakon kanak-kanak yang cukup berbakat oh, dan oh. saya dapat melihat uh, oh, para penonton pada dua malam tapi yang lepas dan, dan secara peribadi minta maaf oh. Saya rasa Jangan ini adalah kerja saya yang paling tu. terbaik dalam kerjaya saya. Masya-Allah. Wow. Hmm. Bila Dato' Roshan cakap macam tu maksudnya uh, wajib untuk tengoklah. Kita tahu dah uh, Dato' Roshan punya yang terbaik-terbaik <coughs> sebelum <coughs> ni kan. Betul lah. Macam mana pula yang kali ni okay. ni? Walaupun kita pernah tengok Dato' Roshan bawa watak-watak <coughs> yang <coughs> kita rasa <coughs> mencabar mencabarlah tu. Yang ini lagi <coughs> mencabar. Sebab sebab guru ni guru ni uh, satu satu watak yang tak boleh kita tipu orang. Hmm. Kalau saya jadi tai long contohnya hmm. saya hmm. boleh tipu orang. Uh, orang, sebab orang tak pernah nampak telong tu macam mana beli kering oh, uh, uh, melalui imaginasi saya tapi sekarang hari ini saya bermain dengan fakta oh, oh, guru oh. tu begitu begini begini oh. begini jadi mana semua orang kenal saya rasa 95% rakyat Malaysia pernah ada guru ya yeah. tak kira siapa punya uh, peringkat mana oh, tertinggi oh. dia walaupun anak raja sekalipun dia orang ada, ada guru cingin. dia orang kenal guru tu macam mana oh, itu oh. yang cabaran yang paling besar bagi saya dan juga dia orang sudah membaca no, uh, novel uh, memoir seorang guru dia orang dah tahu novel ni hebat yeah. pernah jadi kalau, kalau kalau tak hebat novel ni takkan dijadikan teks sekolah ha, jadi maknanya isi dalam novel ini nak di, diangkat dalam satu layar dalam bentuk satu visual dan membentuk satu dunia ciptaan manusia yang tidak boleh menipu maksud saya mm. orang nak tengok tu make believe ah. hmm. itu yang paling dia, mencabar saya. Dia rasa macam berada dalam pernah berada dalam keadaan tu ataupun dia terus teringat waktu dia bersama dengan guru. Ya, betul. Ya. Okey. Baik, uh, kalau kita nak tanya kepada Tatu um, Azmira lah, ya, hang kan dah tengok tayangan kan bersama Menteri Pendidikan katanya. Bila menonton tu, kalau ada uh, yang boleh dikongsikan dengan kami semua perasaan ketika menonton tu, adakah sebab, adakah uh, sangat apa menggugat kenangan lama apa mungkin? Saya rasa filem ini dia ada semuanya. Okey. daripada dia punya segi lawaknya, uh -huh. uh, mengimbau kembali kenangan yang sedih pun memang sedih. Memang saya rasa dalam uh, pawagam tu memang boleh saya dengarlah semua yang menangis apa semua. Termasuklah menteri pendidikan yang duduk sebelah saya tu, uh. ada kalanya dia tepuk tangan, dia memang bercerita tentang Enjoy. setiap momen. Uh sebab dalam program tu semua ada cikgu-cikgu dan juga pengarah, -pengarah bahagian pendidikan. Hmm. Setiap momen tu mereka ada je cerita yang mengatakan wah ini saya pernah melalui, oh. Ini saya pernah melalui. Yeah. sehingga ke akhir. Saya rasa filem ni memang betul-betul solid, penuh dengan pengajaran. Hmm dan saya rasa ini menjadikan satu kebahagiaan kepada bukan hanya finas dan juga kepada warga industri kreatif yeah. yang akan dijadikan sebagai satu uh, lojakanlah yeah. dan juga mengangkat uh, profession uh, guru, guru. di luar sana nak nak jadikan macam mana yang datuk cakap tadi okey uh, susah macam datuk Roshan pun cakap nak bawa benda daripada sebuah buku kan sebuah novel adaptasi. nak bawa kepada layar lebar oh mm -mm. lagi susah mm -mm. jadi macam mana uh, orang kata nak adaptasi daripada sebuah novel mm -mm. nak bawa ke layar lebar ni kesukaran dia tu tahap kesukaran okay. dia tahap kesukaran dia adalah macam novel kita baca teks dia bahasa dia kerana lebih puitis kan berbeza mm. so kita macam kita visualkan ni supaya orang menonton tu rasa selesa mm. so rasa rasa dekat dengan cerita ni so mm -hmm. bahasa script writer macam Mazura Amzur apa Mazura Idris Cik mm -hmm. Lee thank you so much uh, bagi skrip yang bagus mm -hmm. uh, teks yang bagus uh, dialog yang bagus bahasa yang bagus dan senang difahami dan senang diterima oleh masyarakat kita. Okay. Hmm. Baik, ya, dan kalau boleh kami tahu sekolah tu pegi di mana sebenarnya? So, di sekolah mana? Sekolah ya, di Kuala Kangsa Kuala Kangsa Boleh, ah. boleh. Ah. Kuala Kangsa dan Perlis. Lokasi ni Kuala Lumpur, Perlis ah. dan Kuala Kangsa ah. Berapa lama syuting Sekolah tu, sekolah tu sekolah kekurangan murid. Baik, okey. Kita tengok kantin ah. dia juga, tengok kantin ah. dia kecil kan. Eh. Sekolah tu kalau satu tahun, uh, yang pendaftaran untuk darjah uh, satu ada dua orang je. Oh memang uh, oh. memang itu yang kita cari yang uh, kita cari bah, sebenarnya masih ada. Sikit uh, masih ada masih ada ada sekolah yang oh, dan, saya, ada. Sekolah. dan saya saya yeah. nak cakap dekat lah, lah satu uh, semua orang ada guru kan uh -uh. Uh, dan Lagi kali pertama diangkat guru tu sebenarnya dengan hari guru pula oh. dah, kan sependengar oh. guru saya, guru. saya, saya rasa tak panggil. salah semua orang uh, keluar duit RM18 uh, untuk meraihkan guru-guru mereka uh -uh. Uh, dan bagi mereka yang ada anak-anak saya saya sarankan bawa anak-anak supaya anak-anak tengok mmh Uh, betapa pentingnya guru dalam kehidupan kita Guru adalah ibu bapa kita di sekolah yeah. Kita lebih banyak Anak-anak lebih banyak bersama dengan guru mm. di sekolah Dengan ibu bapa mm. uh -huh. kan? Jadi ini masa dia Walaupun kita sudah dah umur 60 pun uh, Kalau kita rasa kita appreciate Peranan guru tu Kita kena pergi tengok wayang ni uh, Dan tengok Macam mana dalam doa kita pun Kita doa untuk mak bapak kita Kita doa untuk diri kita Nombor tiga siapa? guru-guru kita. Betul Betapa pentingnya seorang guru dalam yeah. kita. Jadi, jangan lupa pergi ke pawagam 30 Mei 2024 akan mula tayangan Memoir Seorang, seorang guru. guru. Lagi bagus ajak semua keluarga ramai-ramai, ajak cikgu-cikgu lama untuk tonton sekali. Yeah. Jadi, kita ucapkan terima kasih kepada Datuk Rosyamno, pelakon Memoir Seorang Guru, Kyo Lamza pengarahnya dan juga Ketua Pegawai Eksekutif Finas Datuk Azmi Safudin Mutalib kerana sudi bersama kami di MHI Kita nak berehat seketika. Yeah. Kembali selepas ini. Dalam mesyuarat hari ini. Terima kasih. Okey, kita kembali sekejap je ni. Ha, sebab uh. nak bagi tahu kepada anda semua, jangan lupa untuk uh, apa ni, pergi ke Facebook yeah. TV3 follow kita kat sana dan juga semua social media MSI Betul. So, kita sangat berterima kasih bila anda semua bukan sekadar melihat kami di kaca TV begini tapi juga uh, di dalam Buka uh, Bukan kasih. kasih yang kami bacakan komen tadi tu yeah. rasa se seronok. Sebab so, rasa macam wah, baguslah semua penonton uh, hari ini. Dan jangan lupa untuk bersama dengan kami besok juga. Yeah. Uh, kesnya, uh, kita punya tajuk esok adalah isu pokok tumbang. Betul. Sekarang ni pula musim hujan, saya rasa ram memang jadi takut kenapa tiba-tiba isu pokok tumbang ni sel kerap yeah, sangat berlaku dah sampai uh, orang uh -huh. kata mengakibatkan kemalangan maut ya yeah, betul jadi kepada anda semua wajib untuk saksikan uh, Malaysia hari ini pada esok hari ya yeah, terima yeah. kasih kepada yang menonton kami hari ini saya Aziz usni saya Daya bakar selamat uh, bercuti ya semua jumpa lagi assalamualaikum